Okey, assalamualaikum. Selamat pagi dan juga salam sejahtera saya nak ucapkan kepada semua yang hadir pada hari ini. Okey, baiklah. Kita pun tak expect ada pandemic last 3 years. Ada COVID. So, semasa COVID, semasa pandemic, bila ramai yang kena buang kerja, ramai yang gaji kena potong, so ramai yang affected. Nak bayar loan pun tak cukup. So, nasib baik ada moratorium. Walaupun masa tu ada charge extra lah, profit semua kan. Thanks for moratorium because at least customer boleh bernafas semasa pandemic. Okay, let's talk about accessibility. Untuk location sini. Accessibility ya. Kita boleh nampak kat sana ada road under construction juga, future extension. And then there's a special proposed highway juga that kawasan ni akan benefit. Nanti I akan zoom in, don't worry. Benda ni nampak complicated, tapi apa yang kita buat bila kita terima, kita akan masuk dalam sistem calculator dia. Ha, itu yang mudah. So kita kena dapatkan payslip, kita kira. Sebab dalam payslip tu dia ada allowance 1 dia, allowance 2 berapa, allowance 3 dia berapa. Kalau tengok graf ni, boleh tak kita cakap OPR naik mencanak-canak? Okey. Kalau kita tengok carta ni, boleh ke guna kenyataan itu? Macam tak sesuai eh? Apa perkataan yang sesuai? Apa cara nak cakap yang lebih sesuai? Ya? Yeah? Dia naik balik. Okey, yang ni kena. Sherin Liu. Tan Kian Tong. Kita tangkap gambar dulu. Muhammad Nur Madain. So congrats again kepada kita.